Assalamualaikum guys. Apa khabar? Hari ni kat depan abang ada mi jawa udang guys. Daripada Legacy Corner. Tengok abang tuang kuah dia. Melempar-lempar guys. Terliur tak? Kalau korang nak order, nanti bolehlah order dekat The Legacy Corner. Harga dia RM8.50 je guys. Tapi udang dia, isi dia, kuah dia mantap guys. Bau dia pun tengok guys. Tengok. Nampak udang dia, tahu dia, telur. Cerita banyak tak nak, jom kita try guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantul guys, mantul. Satu kali lagi. Kuah dia memang baik guys. Memang padu. Apa-apa contact number abang letak kat bawah nanti, okey? Tengok sekejap biar abang habiskan. Alright guys, jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan lupa guys, subscribe. Bye bye.